Nama siapa Kak? Zaitun masuk. Okey, Kak Tun lah. Panggil Kak Tun Okey, Kak Tun ada penyakit apa Kak Tun? Dulu saya batuk darah lah. Batuk berdarah. Berapa lama? Dah 10 tahun. 10 tahun sakit batuk berdarah. Okey, jadi Saya makan ni produk blast tadi Ha. dah minum. Okey, berapa lama minum? dah 3 kotak dah. 3 kotak. Jadi macam mana dengan batuk tu? Batuk jugalah tapi tak ada keluar darah lagi Dah lah. tak ada darah dah. So Tak ada kahak pun tak ada dah. kahap dah tak ada dah. So jadi macam mana kehidupan sekarang? Masih ada bertenaga. Nampak lebih sihat lah. Okey, terima kasih Kak.